Sah tiga penjuru ketika ini video anda saksikan di Pagoh. Dan terus ke Pagoh. Daripada tiga orang calon untuk bertanding bagi pemilihan ke Dewan Rakyat bagi bahagian pilihan raya Parlimen P143 Pagoh. Mereka telah mengumpulkan kertas-kertas penamaan pada masa yang berikut. Yang pertama, Mahyidin bin Mat Yassin, masa 9 pagi dari Parti Keadilan Rakyat. Yang kedua, Ahmad Naufal bin Mahfud, jam 9.05 pagi dari Parti Islam Malaysia. Yang ketiga, Ismail bin Muhammad, jam 9.10 pagi dari Barisan.